Pengarah Teknik Tunku Abdul Rahman Putra atau nama ringkasnya SMT TAP merupakan salah sebuah sekolah menengah teknik dari 9 buah sekolah menengah teknik di Malaysia. Sekolah ini terletak di Jalan Ibadson, Georgetown, Pulau Pinang. Atau dengan lebih mudah, sekolah ini berdekatan dengan Masjid Negeri Pulau Pinang. Sejarah ringkas sekolah ini ialah pada tahun 1956, Yang Amat Berhormat Allahyarham Tun Abdul Razak bin Hussein mempengerusikan jawatan kuasa pendidikan pelajaran, mencadangkan dua daripada empat sekolah tukang Trade School menjadi sekolah menengah teknik. Cadangan itu diterima dan dilaksanakan. Sekolah ini ditubuhkan pada 1 Januari 1958 dengan bermotorkan usaha jalan kemajuan. Visi sekolah ini ialah Sekolah Menengah Teknik Tunku Abdul Rahman Putra sebagai sebuah institusi pendidikan teknikal yang terbilang dalam bidang kurikulum dan co-kurikulum menjelang tahun 2025. Misi sekolah pula melaksanakan sistem pendidikan teknikal bertaraf dunia bagi melahirkan insan yang berpengetahuan, berinovatif dan beragama. Terdapat 4 jurusan yang ditawarkan iaitu kejuruteraan awam, kejuruteraan mekanikal, kejuruteraan elektrik dan perdagangan. Setiap murid perlu mengambil 10 mata pelajaran mengikut jurusan masing-masing. Setakat itu sahaja perkenalan berkenaan sekolah ini. Jika anda ingin mengetahui dengan lebih lanjut, sila layari pautan ini.